La ilaha illa huwa ar-Rahman ar-Rahim Inna fi khalqis samawati wal ard Wa ikhtilafil layli wan nahar Hello? Hello, you free tak? Free, kenapa? Okay, kita ada kes baru untuk Tebu, tukang rukiah. Kita nak tahu tentang kerja dan clients dia. Tukang rukiah? Yes. Okay, boleh? Okay, jumpa nanti. Okay, Ustaz tengah buat apa tu? Ustaz kat tangan Ustaz tu ada apa? Eh, ni cincin peninggalan daripada seseorang yang kita deduce lah, kita tanya soalan daripada ahli keluarga daripada klien kita pada hari ini yang pengamal benda-benda sihir ni lah, sama ada putih ataupun hitam kita tak tahu. So ni ada item dia, it's one of the ways of how to see because diorang ada gangguan. So kita tengoklah kalau item ada kena dengan orang yang disangka macam itu. Again, kita tak menuduh, okay. Kita cuba batalkan efek ni lah, insyaAllah. Panas ah. Pak Mira ni. Pak dia macam ada electric flow kat sini tu. Dia semua-semua kat sini. Frame tu frame biasa, belakang tak ada apa-apa. Okay, so sekarang ni saya tengah nak pergi jumpa dengan seorang tukang rukiah, Ustaz Rukhnuddin. Sebenarnya sebelum saya jumpa dia, bila tadi dah terima call daripada tim Tebu pun, saya dah rasa macam dah tak sedap sebab saya ada pengalaman hadiri sesi rukiah sebab adalah gangguan juga. Okay, Ustaz Rukhnuddin, saya sebenarnya nak tahulah lebih mendalam lagi tentang tugas Ustaz sebagai seorang tukang rukiah. Ada orang ada gangguan, ada signs of gangguan, they come and saya datang untuk merawat. So gunakan dengan cara-cara yang Quran. Kalau nak cakap merawat ni ada pelbagai. Ada cara yang betul, ada yang cara yang menyimpang. But actually when kita merawat dengan cara Islam, we call it rukiah syar'iyah. Rukiah yang berdasarkan hukum syariat. Rukiah yang menyimpang ni kita panggil rukiah syirkiyah, rukiah yang syirik. Okay, but bear in mind, the thing is, ramai orang, when you diganggu, you are desperate tau. Betul. We know siapa yang tahu rawat je kita panggil. Eh, dia ni orang bijak, orang pandai. Okay, kita panggil. Bila orang diganggu, senang tau orang nak berlaku, kata orang tu terjerumus dengan perkara syirik. Betul. Kan? They are scared, I understand. Mereka tak tahu nak buat apa. Saya pernah ada terdengar kawan saya pun cakap macam, oh, mak dia sakit, dia bawa. Tapi rupa-rupanya lepas tu dia dapat tahu sebenarnya itu bomoh. Jadi soalan saya seterusnya, apakah perbezaan tukang rukiah dan juga bomo? Baik kita nak baik, nak disembuhkan oleh Allah. Baik kita rasa nak halau benda ni, there are people yang datang untuk kasih item. Okay, letak benda ni kat rumah. Okay, nanti bila dah letak, nanti rumah dijaga. So you letak item ni kat dalam rumah, do you think item tu boleh jaga yourself? Mana kepercayaan kita kepada Allah? Kenapa keperlu benda-benda macam ni? Okay. So that's one cara to identify. First, kalau tukang rawat tu masuk je dah boleh scan. Oh, ni ada pontianak ni kat sini ni. Oh, pocong kat belakang. Oh. Seseorang yang claim boleh nampak jin pada rupa asalnya, maka persaksian dia kami batalkan. Means penipu. So there are cases where datang rumah orang yang say, Ustaz, Ustaz tolong tengokkan. Say, tengok apa? Tengoklah kalau ada hantu ke apa, ada jin ke apa. I say, if I see, I can see, means I kena gangguan. So when people start to see things, itu dah maknanya ada gangguan lah. Remember, in rukyah syar'i, we deduce, we do not predict. Deduce means, kita akan tanya, the cause and effect, okay, have you been to this, have you been to that? Kita ni bila ada gangguan, it's not only about jin, sihir ain, it's more than that. Example, saya pernah rawat this family.
medical wise eh, dia start lupa-lupa. And they claim ni mesti kena sihir lah apalah. Deduce, tanya sejarah keluarga, rupanya bapa dia ada signs of dementia. Kalau kita sakit, it's best to pergi jumpa doktor dulu, check. Yes, yes. Ah, bila macam tak ada apa-apa, bila doktor dah kata tak ada apa-apa tapi masih ada lagi macam sakit ni semua, baru kita pergi private case. I have a lot of cases yang diorang sangka is medical. Dia perut dia rasa sakit kan. So he called me to do ruqyah. Then I remember he said, "Ustaz, saya nak buat ruqyah ni bukan pasal jin sihir ke apa, it's just that I just medical." I mean, you can use ruqyah for medical pun, memang pun, right? And I said, "Tak apa. Kita ruqyah, you see what happen." So bila dia ruqyahkan tu habis, the jin is awakened. And the next day, benda tu berbual. And I said, "I was so shocked, Ustaz. I can't believe that this is happening." So, on the second ruqyah session, I remember, dia start, "Hey, kau datang eh." Ada macam gitu. Macam mana kita nak periksa kesahihan seorang pakar tu? Okay, number one, mesti menggunakan ayat Al-Quran. Yang number two, apa item yang digunakan adalah item-item yang sunnah. Solely based untuk penggunaan Al-Quran. But there are tukang rawat yang menyimpang yang guna ayat Al-Quran to sugarcoat. Contoh, dia dah pakai ayat Al-Quran, lepas tu suruh pakai tanggal. Letakkan pakai dekat sini, pakai sebagai rantai, letak kat rumah. And then bila kita periksa, ada satu tangkal ni given by tukang rawat, nama-nama jin je kat dalam. Nama-nama jin. Kau seru jin. Do you know that this is nama-nama jin? Ustaz, saya tak tahu. Dia suruh saya pakai je. That's why I feel the need to, you know, dakwah dalam ruqyah. I have one case. Dia jadi assistant untuk tukang dukun ni. So bila tukang rawat ni, kan? Kononnya kalau ada perawat kira klien lah, kita panggil klien lah, atau patient datang nak rawat dengan di tukang rawat dukun ni, dia akan transfer jin tu kepada badan dia. My client ni lah. Yang jadi medium. And he was even given the ability, kan, tukang dukun tutup mata dia, cakap nak tengok tak? Sikit, tanah. Oh, you must tengok, you have kelebihan. This client of mine. Dia bilang all this story. Dia tutup mata, bila dia buka, habis semua makhluk-makhluk jin jembalang lah, pontianak lah, pocong lah, apa segala makhluk semua ada. That's what he said. Right, and he was even given a makhluk khodam. So guys, khodam jangan main-main eh. Khodam means jin, penolong jin. There are people who say, "Oh, khodam, oh ni bukan jin, dia ni manusia masuk dalam gaib, oh ni orang bunian." He said this khodam was initially was setengah monyet, setengah orang, bertaring, mata berapi, only he can see. So initially when he saw, dia ada chain dekat leher. So konon bila dimasukkan Islam, disuruh mengucap. See? When people macam dengar, "Oh, dah masuk Islam, oh, so ni khodam okey lah, so khodam yang baik." How can Islam even allow khodam? Dalam surah jin dah diterangkan tak boleh ada hubungan manusia dengan jin pun. Betul. Asim, bila yang dia tak muncul? Semenjak buka ayat ruqyah, and after I wanted to call you to help assist me in the ruqyah. That's it. Oh, see? So you know, kesedaran dalam hati tu dah ada. So sebenarnya yang dirawat actually is hati kita tau. Your understanding and your keyakinan kepada Allah macam mana? Betul. Kita mungkin terlalu takut dengan gangguan, tapi kita lupa pencipta kepada yang mengganggu ni siapa? Allah kan? Atau minta nama mak. That is not even the way of rawatan yang cara betul pun. Why do you need nama mak? So you see, we did a research tau to understand apa satu tukang rawat macam gini use these methods eh. Rupanya, it is being written down in buku-buku sihir. Minta nama mak, the reason being is because, minta maaf, saya minta maaf dulu eh. Kita, bila kita dilahirkan, nama kita bin siapa? Bapak. Anak yang sah kerana mak dan bapak tu berkahwin secara sah. Kalau dapat anak yang bukan daripada mak dan bapak dengan cara sah, dari hukum agama, bin siapa? Bin mak. Are you menganakharamkan I? Kalau bahasa kasar, saya minta maaf. Betul. It's, that is the reality. Tanpa disedari, the first step towards makhluk-makhluk ni bantu, you dah hina diri sendiri without realizing tau. Ini antara contoh-contoh yang cara yang menyimpang lah, cara ruqyah yang salah. Ini antara kitab-kitab, I call it kitab sihir lah. Tapi untuk setengah orang ni kitab yang kononnya cara-cara merawat, tapi banyak cara yang salah. You know why salah? Let's see one of the content. Okay. Dia bilang, untuk mengusir hantu dan setan atau binatang buas.
dia suruh tulis nama malaikat. Ingat, seru malaikat salah. We can't seru malaikat. Malaikat ni adalah urusan Allah. Dia bilang sini, tulislah pula raja roh yang tujuh. Diorang tak tulis translation eh. Itu yang jahatnya. But when he tengok page-page lain, oh, ada zikir-zikir kan. Ada Al-Fatihah, ada surah-surah dalam Al-Quran. But then again, all this is wrong. When you see this kind of things, ada numbers-numbers kan, jangan pakai. Jangan pakai. Another point yang meripik kat sini is dia bilang tentang kucing. So kucing ni kan, kita tahu is binatang yang baik. Okay, yang senang cakap kucing tu is cara macam mana nak menambahkan kasih sayang kepada isteri ataupun suami. Caranya ialah potong telinga kucing tersebut sikit, ambil darahnya, kemudian letak dalam makanan isteri. InsyaAllah isteri akan menjadi sayang dengan kita. Masuk akal tak guna najis? So ini bukan satu pekerjaan yang senang. Jadi kenapa ustaz pilih kerjaya ni? I will answer that back macam ini. Ustaz kat Singapura pun dah ramai. Betul. Tapi yang buat rukiah pun tak ramai juga. So I receive one client. Okay. Okay. Itu the at least the first time I do my rukiah. So ada suami isteri ni datang rumah ni, dan kemudian ada gangguan, dan baca Baqarah, dan tiba-tiba isteri dia macam itu. Tak pasal. Okay, aku nak baca Quran ni, apa pasal? Rasukan lah, jadi rasukan. Betul, betul. So, Allah, macam mana eh? So, rukiahkan dia lah. Ni jadi rasukan, jadi berbual, okay tak apa. It took me, I think, around 1 hour. Then baru aku settle. Okay, nak sambung baca Baqarah ni? Sambung. Okay. Alif lam la. Allah, husband dia pula rasukan. Oh, rupanya kedua-dua ni adalah pengamal kuda kepang lah. Pengamal kuda kepang, okay? No offense to anyone yang nak practice any form of martial arts yang ada guna kuasa mistik. Okay, but then again, cara yang menyimpang adalah cara tetap cara yang menyimpang lah. Okay? So, the husband dengan rasukan, bla bla bla. Empat jin masuk, empat jin keluar. After 1 hour, after 2 hours, then baru settle. From there, I realise macam, ini reality yang berlaku kepada masyarakat. And if they don't find orang yang rawat dengan cara Quran, diorang akan pergi kepada orang yang salah. Betul. Now, I want to highlight this mentality of most people. Ustaz, tak takut ke kalau jin ikut? It's not the right way to think kalau kita rawat orang, benda akan ikut. Firstly, how do you know benda tu ikut? Entah mana tahu bisikan syaitan dalam diri kita nak membuatkan kita tak yakin yang gangguan ni lebih akan berlaku daripada Allah lindung. Paranoid lah, kita yang paranoid sendiri. What is being tested here is keyakinan kita kat mana? This is my fight. Ini satu kejayaan yang mulia. Kita berhadapan dengan kebanyakannya makhluk-makhluk ni. So if you ask me, awal-awal memang rasa gerun. Maybe because it's a traumatizing effect lah. The concept is like this tau. Bila ada gangguan, accept and embrace. It happens with the will of Allah. Dengan izin Allah. Ada hikmah tu. Maknanya, check balik solat kita macam mana. Check balik hati kita macam mana. Masih berdendam dengan orang. Pedah tak ustaz macam terdengar orang cakap ustaz ni macam jual agama? Penunggang agama? Macam itulah, macam along that line lah. Pernah tak ada? Banyak ulama dah bahas, dah perbincangkan hukum mendapat upahan daripada rukyah yang syar'i, boleh ke tak boleh? Memang boleh pun. But if the question is, yelah, habis orang kena gangguan, ustaz mengambil kesempatan dalam kesempitan. Awak ingat kalau orang tu tak ada duit, saya tak rawat eh? Berapa ramai saya dapat PM, ustaz saya tak ada duit ustaz, saya nak minta rawat. Tak apa, just book. Dalam remarks letak, saya gini. Okay? Ada yang sampai kesian kan, tak kerja, buka, ustaz ni je saya ada, $50 je. Bang, tak apa, simpan. Abang, saya minta doakan saya je, berjaya dunia akhirat, saya nak tu je. Tim Tebu dapatkan nasihat dan izin Ustaz Runuddin untuk rakam sesi rukyah. Sebelum itu, ustaz menunjukkan barang-barang yang sering dibawa ke setiap rawatan. So this is my kasturi, bidara dengan minyak zaitun. So and kasturi because of wangi, mengusir gangguan juga. Ha ni. Zoom sikit. Okay? Okay. So ni dimasukkan, dan bila dah masukkan dalam baldi tu, then I will put my spray and just spray the house lah. Okay. This is habatu sauda. Habatu sauda is obat segala penyakit malaikat mati. Next will be glove motor. Now people might ask, why do I bring glove motor? I don't touch perempuan. Okay, I don't touch perempuan. But if orang perempuan tu kerasukan example, so dia akan retaliate and become violent, then the feeder need untuk tertenangkan dia. Kadang pakai glove lah. Last but not least is this thing.
So this is kayu bukhur lah. Oh, okay. So it's inside this thing. So bila kita turn it on, so dia akan keluarkan wangian-wangian lah. Oh, okay. From the kayu itself. Dan kayu ni kita dah bacakan dengan ayat-ayat ruqyah juga lah. Kalau klien ustaz tu seorang wanita, jadi macam apa yang ustaz lakukan untuk macam jaga dan sebagainya? Wajib kena ada mahram lelaki. Because any fitnah boleh berlaku kan. And my way of doing ruqyah, saya tak pegang perempuan. Kerana yalah, sekarang ni kita baru keluar fatwa daripada MUIS kan. Betul. Dia punya ketuan tu, dia punya guidelines supaya ruqyah yang betul tu syar'i macam mana. Cara saya akan panggil mahram lelaki tu kalau perlu untuk sentuh, because kita nak tahu point yang mungkin keberadaan gangguan. So saya akan suruh mahram dia sendiri pegang bahagian, contohnya bahagian sini. Rasa tak ada getaran? Ustaz, kalau macam kita, bukan kita lah, macam orang lain kalau berdendam dengan orang tu, saya pernah dengar ain. Ain tu apa ustaz? Adakah ia juga sihir ataupun bagaimana? Ain dengan sihir, two different things. Oh. Sihir is penggunaan jin. Okay. Ain tak ada penggunaan jin. Jadi ain tu macam mana? Okey, ain dari segi bahasa maknanya mata lah. Okay. But it's actually mata seseorang bila lihat pada sesuatu boleh mengefekkan keburukan kepada seseorang tu. Example. Okey, Syira Jusni is a host. Kan? Tayangkan segala kegembiraan through social media. Orang tengok, eh, Syira Jusni ni. Dalam hati tu ada dendam ataupun tak suka. Dia doakan keburukan. Tapi bila dirukyahkan tu, tanda-tanda orang terkena ain, bila dirukyahkan ada spasm. Menguap-menguap. Give example eh. Saya puji, niat saya baik. Tapi saya lupa nak puji Tuhan. Contoh, Syira Jusni, wah, you are a very good actor, example eh. I said that you're a very good actor. I didn't puji Allah, atau you yang terima pujian, you didn't say Masya Allah. So tiba-tiba your acting punya ways tiba-tiba deter, makin tak bagus, makin tak bagus. Macam heran, apa pasal ni? Tu can be tanda-tanda terkena ain. Kalau rawat ain ada susah sikit. Now let me ask you a question. Ain dengan sihir mana lagi teruk? Ain ni apa? Ain is way worse daripada sihir. Kalau macam itu macam mana rawatannya? Rawatannya ruqyah. Rawatannya adalah ruqyah. Dan kalau dapat betul identify, itulah cari siapa yang puji tu. Selalunya I will advise family members, macam tu I will ask questions like this. Okay, your husband pernah selalu puji-puji awak tak? Selalu puji. Dia cakap Masya Allah tak? Tak. Sebelum sesi ruqyah dimulakan, ustaz mula bertanya beberapa soalan untuk mendapatkan beberapa kesimpulan. Nur dan Ahmad mengadu akan beberapa gangguan yang mereka alami sepanjang minggu itu. Ya, memang beramal benda-benda macam ini. Lately baru kita tahulah. Sebab masa kecil kita tak tahu kan all this. But do you have any instance betul yang dia memang ada guna amal benda-benda sihir? Ada tak? Sihir tak tahu, but we know that dia malam Jumaat awak bakar kemenyan. We saw one hole malam longgok ke tali. Ya, sayang. Alah, ingus keluar. Ingus keluar. Notice this few days, dia very, semalam, dia very clingy. Very cranky. Macam takut, macam ada, I don't know, I feel. Dia selalu menangis malam 12123 eh? Yes. Memang sebelum ni dah ada sesi ruqyah dengan Ustaz Ruknuddin ke atau macam mana? Then kita panggil untuk pagar. Then after that, the thing get worse, bunyi more worse, banging. Maknanya dia ada dalam rumah, dalam rumah kan? Dia basikal, remember? Ya, basikal jatuh, everything bila azankan semua. Then my girl bila kat luar, jatuh. Habis dia cakap something like holding her leg. By right, must diri first, then rumah. So, maknanya benda tu kat dalam lah. Sekarang ada perbezaan tak? As in, ada tak slight improvement daripada yang first time yang Nur ada gangguan? First time teruk. Sampai malam, every night, mesti dengar bunyi angin. So, 2-3 pagi, nanti bunyi angin. So, bila buka tingkap, tengok macam tak ada ribut, tak ada apa-apa. Can say that it started back again. The howling or the bunyi started back again. Then dengar footstep pum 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 pum. Then you can even hear benda jatuh. Yeah. Furniture serit. Sebelum tu tak ada lah. Tak ada. Only recently. Few months okay. After that, I think last month was okay, was not okay. Then this week lah, this few week, weeks getting more and more. Yeah. As of the signs lah, tanda-tanda gangguan kan. So, rumah dengan bunyi goli-goli all that, can be signs any baru-baru. Baru start balik lah. Okay.
And then there's a presence of someone dalam rumah. Macam ada orang sedang perhatikan, rasa macam ada orang perhatikan ada? Tak ada. Tak ada. Okey. Bahagian badan sakit, perut. Perut di shoulder blade. Perut sakit especially lepas asar lah. Pasal dah start pening-pening kepala. Pening kepala, ya. Then back macam belakang bawah sakit dah macam. Okey. You dengar ayat Quran rasa ngantuk atau nak muntah ke? Yes, kadang-kadang boleh tertidur macam lagi-lagi kalau azan. Every azan time I will on. Kira your previous signs dah start balik ah. Yeah, sebiji yes. Kan. Okay, so I will do something to you. You need to sit down. Kita tengok kalau ada diagnosis from there lah. Boleh. So ni this is one of the way to identify kalau dia gangguan sihir ke tak lah eh. Okay, kaki rapat. Jarinya macam gini. Okay, I just want you to observe here. I observe sini je pertengahan. Kira kaki ni spread sikit. Okay, you watch here. Tengok je for 1 minute to 2 minutes. Eh? Aku boleh nak cakap ni boleh kuih macam tu nama wali hafaz tu. Hati buku ni boleh main Allah ala kuih syaih kau dia. Boleh kuih macam tu nama wali hafaz tu. Kuih pening-pening ada? Palpitations ada? Okey. Ada nampak muka tengkurak-tengkurak? Muka orang ke? Muka tipikal orang ada tak muncul-muncul kat sini? Tak ada? Betul? Tak ada eh? Mata kucing, mata merah. Ada? Tak ada, tapi pening-pening. When you watch here tu, between your toes, ada tak yang satu membesar in your vision tu? Bukan you observe dia besar daripada one another. Dia macam membesar. Kiri atau kanan? Kiri. Kiri? One more time. Observe sekali betul-betul. Kiri tak? Kiri atau kanan? Atau tak ada langsung? Watch here eh. Kiri. Kiri. Dia membesar eh? In your peripheral vision, kiri membesar. One more time. Time eh. Observe here. Kiri juga. Macam kiri ya. Kiri. Ini tanda-tanda kalau sihir dakhili. Dakhili means makan. You told me you pernah minum air itu kan? Dia dakhili is either minum, makan ataupun bau. Minyak colit gitu. Pernah minum kan? Yes, ha? Minyak. Is minyak. Dia suruh minum minyak eh? Yes. Dia suruh minum minyak? Ya, satu suruh minyak. Okay, what's the function, purpose of that? Lindungi keluarga. Dia ada cakap ada khodam jaga keluarga atau entiti-entiti keluarga? Minum untuk lindungi keluarga. Problem. And the four of you minum ah? Ya. So, kita was belasan tahun kan? Belasan tahun. And the effect is baru sekarang ah? Ya, kan? Bila kita dah kuat ibadah, I think. Ah, dah kuat ibadah dan the effect tu masih makin start kan? Okay, so that's the deduction lah. Means, yeah. Can be. The most important part is the healing part lah. Anything of amalan you tertinggal? Zikir pernah tinggal tak? Pernah tertinggal satu hari tu? La ilaha illallah wa la syarika lahu mulku wa lahu alhamdu wa la kulli syai'in 100 kali pernah. Selama 5 waktu jaga? Tentu jaga. Tahajud buat? Tak. Tak buat tahajud? Sebab fikir macam lagi tahajud lagi banyak ujian lagi. Takut tak boleh accept. Tak boleh. Take it. Tak boleh. So ujian dekat situ. Hati kita tu nak berkeyakinan. Tahajud tu maknanya meraih cinta Tuhan. Acquire the love of Allah. So, bisikan syaitan, again, dia tak semestinya jin pengganggu untuk keluar tau. Bisikan syaitan kasut, kalau kau solat tahajud, nanti gangguan lagi teruk. Maknanya, again, you need to have keyakinan yang Allah lebih maha menjaga daripada makhluk bodoh ni lah. Yang nak mengganggu kan. So, yeah. It adds up. The jigsaw puzzles add up. Tak bau. Tak bau? You guys kawan? Tak bau eh? Semua laman ishtarau ma law fil akhirati min khalaq wala bi'sama syarau bihi anfusahum law kanu ya'lamu a'udhu billahi minas syaitanir rajim wa ilakum ilahum wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim inna fi khalqis samawati wal ardh واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله
فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. So tadi bila Ustaz dah mulakan sesi rukyah untuk klien dia, saya pun dah rasa macam alamak tak kena gaya, tangan saya dah menggeletar dan sebagainya. So tadi bila saya dah rukyah tu, ada perbezaannya juga sebab tadi bila saya masuk dalam rumah tu macam rasanya malap sangat. Macam saya, sejujurnya saya rasa rimas bila saya kat dalam rumah tu. Tapi bila dah dirukyahkan, bila saya buka mata tu macam rasa terang. Macam dia terang, memang terang semacam lah. So bila saya tadi dapat bersama dengan Ustaz Ruknuddin tanya tentang pekerjaannya semua, memang tak dinafikan lah ini satu pekerjaan yang sangat mulia. Tapi satu perkara yang tadi saya macam pun tersentak apabila dia kata bila kita kena dengan macam benda ni, sihir ataupun gangguan, sebenarnya kita kena check diri kita macam cukup tak amal ibadah kita. So tu saya macam ada macam terasa sikit lah, sebab saya rasa itu adalah satu peringatan untuk kita semua. Bukan macam just because kita rasa gangguan, kita macam rasa oh orang jahat, macam kita nak pergi berubat. Pucuk pangkal saya rasa kita kena juga check diri kita sendiri. So memanglah saya tabik dengan apa yang Ustaz Ruknuddin buat, membantu orang dan sebagainya. Dan yang paling penting sekali, ingatkan orang tentang amal ibadah itu cukup ke tak. Ingatkan kita lagi untuk kita sentiasa kuatkan iman kita. So itulah. Saya sebenarnya tak jangkakan yang reflection saya akan macam jadi emotional macam ini. Tapi saya rasa itulah pengajaran yang saya dapat. Kalau sebelum ni saya ingatkan macam okay, kalau kita ikut tukang rukyah, kalau orang dirukyahkan, okay, macam straight forward lah. Macam okay, sakit aja kita, you know, pergi perubat, pergi berubat. Tapi sebenarnya lebih daripada tu. Seperti yang tadi Ustaz kata, kalau kita sakit tu tak semestinya gangguan. Sebab kadang-kadang pun kita punya mental dan psikologi tu macam psychological, dia cakap kita, oh kita sakit, kita sakit. So pucuk pangkal saya rasa memang diri kita sendirilah. Kita kena kuatkan diri kita dalam apa sekalipun.